Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam perkongsian kali ini, saya membawa anda semua untuk sama-sama kita supaya jangan cepat menilai orang lain. Nampak je dalam media sosial, dari mata kita terus membawa ke hati. Langsung ada di kalangan kita yang bersikap judgemental. Orang ni tak ikhlas, orang ni menunjuk, orang ni tak tahu malu, orang ni belajar tak tinggi. Yang best tu, orang ni confirm dengan ke. Dan orang ni bajet alim konon nak masuk syurga dan macam-macam lagi. Buat semua, tak usah nak ambil kerja malaikat. Ya, ingat tu. Kita tak tahu apa yang benar, yang benar-benar ada di dalam pemikiran orang lain. Kita tak tahu isi hati orang. Dan tentunya kita, dengan keterbatasan pemikiran kita selaku manusia, kita tak akan mampu mengetahui apakah niat sebenar di sebalik perlakuan seseorang. Semua orang mungkin pernah mendengar ungkapan popular, jangan menilai buku pada kulitnya. Ungkapan ini betul-betul mengingatkan supaya tidak cepat menilai sesuatu, sebelum melihat dan menilainya dari seperti mana menilai kulit buku dilihat pada pandangan luar sebelum membuka dan membaca isi di dalamnya. Kata-kata ini juga biasa digunakan untuk menggalakkan mengkaji dan melihat hakikat sebenar perkara yang hendak dihukum, bukan hanya melihat apa yang pada zahirnya. Memang benar, kadang-kadang kita tak ada niat untuk cepat menghukum apa yang dilihat, tapi seringkali otak manusia terlalu pantas untuk membuat penilaian kerana tidak dapat dinafikan bahawa penampilan luar adalah perkara pertama yang dilihat. Jadi, sebelum menilai sesuatu dan melabelkannya sebagai baik atau buruk, cuba fikir sejenak. Dan tidak terikut-ikut mekanisme otak yang dipercayai cepat menilai. Menilai atau menghukum sesuatu tanpa asas akan membawa implikasi yang sangat buruk jika melibatkan individu lain, lebih-lebih lagi jika penilaian itu mengaibkannya dan dibuat di hadapan khalayak atau di media sosial. Selain itu, ketika menghukum sesuatu seolah-olah penghukum membongkarkan sikap pribadi, pemikiran serta pendiriannya terhadap perkara tersebut. Tuntasnya, kita tidak semestinya mempercayai tanggapan pertama yang terlintas dalam minda apabila satu perkara. Bahkan cuba melihat dan memikir kebarangkalian sebalik apa yang berlaku sebelum menghukum dan membuat penilaian. Tidak perlu cepat menghukum dengan hanya berdasarkan satu sudut pandang yang berat sebelah. Oleh itu, jika ingin menilai atau menghukum sesuatu, perlulah meneliti kebenarannya terlebih dahulu. Antara contoh tanggapan pertama yang selalu berlaku dalam minda manusia, seperti apabila melihat wajah yang masam terus menghukum orang tu sombong, melihat pakaian yang buruk terus menilai orang tu miskin. Betullah bila melihat kelakuan pelik atau tidak dilakukan oleh orang lain. Contohnya pernah sekumpulan lelaki solat dalam air yang digemar-gemburkan dalam media sosial. Ada pihak terus buat tanggapan negatif tanpa soal dan usul periksa. Bahkan terus menghukum bahawa tindakan seperti itu seolah-olah tidak wajar dan tidak patut dilakukan. Begitulah apa sahaja kenyataan dikeluarkan oleh mana-mana pihak sama ada berkaitan isu agama, sosial, politik. Tanpa usul periksa, penghukuman terus dilakukan. Soalannya, adakah kaedah menghukum berdasarkan apa yang dilihat secara zahir ini tidak boleh dilakukan untuk semua perkara? Jawapannya tidak. Sebenarnya Islam membenarkan hukuman dan penilaian. Sebagai contoh, bila melihat seseorang melakukan perkara mungkar seperti tidak menutup aurat, lantas kita terus menghukum kurangnya kefahaman agama pada individu tersebut, mendengar percakapan kesat, melambangkan kurang didikan dan sebagainya. Menghukum pada perkara seperti ini tidak menjadi kesalahan, tapi apa yang dilarang ialah menghukum serta mengecam sehingga memalukan individu tersebut, lebih-lebih lagi apabila dibuat di hadapan orang ramai atau secara terbuka dalam media sosial. Melalui media sosial inilah sebenarnya akan memalukan, mengaibkan orang. Islam menggalakkan penganutnya menegur kesalahan yang dilakukan oleh orang lain dengan cara hikmah untuk tujuan memperbaiki kesilapan, bukan untuk mengaibkan, menghina serta memalukan. Adapun untuk menilai perkara-perkara lain menyebabkan tindakan, kenyataan atau keputusan terhadap perkara tertentu dilakukan oleh mana-mana pihak, sama ada maklumat itu diterima melalui media sosial atau cerita digemar-gemburkan, adalah baiknya dikaji, diselidiki dan dapatkan sumbernya yang sahih terlebih dahulu sebelum hendak menghukum. Menghukum sesuatu dengan menggunakan kata-kata kesat dan mengaibkan adalah satu tabiat negatif dan melambangkan kepribadian individu. Yang menghukum, sesungguhnya akhlak yang mulia merupakan aset penting bagi setiap individu, sama ada lelaki maupun perempuan. Tanpa akhlak yang mulia, manusia dipandang rendah dan hina kerana manusia secara fitrahnya suka pada orang yang baik sikapnya, elok penampilannya serta sopan tutur katanya. Oleh itu, sebelum menilai atau menghukum sesuatu, alangkah baiknya kembali melihat diri dan menghukum diri sendiri. Mudah-mudahan dengan cara selalu menilai diri sendiri, punya banyak kelemahan dan kekurangan yang perlu kepada peringatan dan pembaikan. Jika kelemahan dan kekurangan ini dibiarkan, sudah tentu ia akan menyukarkan lagi untuk diperbaiki. Begitulah jika ia berurusan dalam diri, dikhawatiri individu tersebut terus melakukan kelemahan serta kekurangan itu, dan lebih parah lagi bila lebih cenderung kepada menilai kelemahan dan keaiban orang lain. Jangan mematikan kesalahan orang lain atau hal yang sudah belum dikerjakan oleh orang lain. Sebaiknya seseorang memerhatikan hal-hal yang sudah dikerjakan atau belum dikerjakan oleh dirinya sendiri. Memberikan penilaian pada orang lain itu lebih mudah daripada menilai diri sendiri.
Segala hal dinilai baik secara fizikal, penampilan, karakter, sikap, lain dan sebagainya. Bahkan dengan orang yang baru saja bertemu, sudah berani menilai orang tersebut. Padahal dia belum tahu sepenuhnya berkaitan sifat karakter dalam hatinya. Hal ini seakan-akan bahawa peribahasa semut di seberang laut nampak, gajah di pelupuk mata tidak nampak adanya. Kesediaan untuk saling memahami, saling mengerti dan saling melengkapi atas kekurangan orang lain juga menjauhkan diri untuk tidak mudah menilai orang lain. Kan pada hakikatnya manusia adalah tidak sempurna. Atas ketidaksempurnaan tersebut, tidak sepatutnya untuk saling menilai, menunjuk atau saling menghakimi. Kebiasaan menilai orang lain atau berhujung pada kebiasaan saling mencari kesalahan orang lain hingga pada akhirnya akan dapat menimbulkan keresahan dan konflik. Marilah kita sentiasa berdamai dengan diri sendiri dan orang lain, saling mengisi dan melengkapi kekurangan orang lain, jauh lebih baik agar hidup menjadi lebih harmoni, aman, nyaman dan damai. Semoga semua makhluk dapat hidup dalam keadaan berbahagia. Ingat, jangan mudah menilai orang dengan hanya berpandu firasat dan keterbatasan kita sebagai manusia biasa, dengan hanya melihat kepada apa yang dipaparkan oleh media sosial. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.